Okay. Now kita teruskanlah kepada 4.4. Okay. So system of linear equations untuk syllabus matrikulasi. So kita akan belajar up to 3 variable. So akan ada X, Y, Z. Sekolah mungkin belajar X, Y sahaja. So kita belajar up sikit lah sampai Z. Okay. So here is the learning outcomes related to system of linear equations. Okay, so ada dua learning outcomes. Yang pertama adalah, okay, you need to know how to write the equations in the form of AX equals to B. Maksudnya kena buat equation dalam bentuk matrix form. Okay, sebab kita belajar dalam topik matrices. So lepas dah buat matrix, barulah kita boleh gunakan matrix untuk solve the value of X, Y dengan Z lah. Okay, and then the second learning outcomes adalah solve the unique solution. Okay, unique solution. So maksudnya kamu akan belajar juga no solution dan juga infinitely many solution. So kita ada 3 jenis solution lah. Tapi untuk solving hanya melibatkan unique solution sahaja. Dan ada 3 method kat sini diberitahu. Inverse matrix, elimination method dan juga Cramer's rule. Okay. Tetapi dalam elimination method kita akan pecahkan kepada 2 method lain lah. So in total kamu akan belajar 4 method. Okay. Now kita pergi kepada system of linear equations dalam bentuk matrix dahulu. Okay. So consider the system of linear equations with 3 unknowns. So let's say kita ada equation dalam bentuk ini. A11x1 plus A12x2 plus A13x3. So ini adalah first equation. So dia sama dengan a constant. Okay. And then kita ada lagi another equations. Okay. A21, A22, A23 equals to B2. And then kita ada the third equations. So bila kita ada 3 variable yang membentuk 3 equation, kita nak solve X, Y, Z. Okay. Selain menggunakan matrix, kita boleh guna simultaneous equation. Tapi it's going to be complicated. Okay, so that's why kita perkenalkan matrix form lah. Okay, so this system of linear equations we can write as a single matrix equation. So macam mana nak write in single matrix? So coefficient kepada X1, X2 dan juga X3 ini, setiap coefficient dia kita akan bentuk satu matrix ini. Okay, so A11, A12 nampak A11, A11, A12, A12. Yang penting susunan mestilah X1, second equation dan third equation pun mestilah kita susun mengikut variable yang sama lah. X1, X2 dan X3 baru kita boleh bentuk dia punya matrix equations. Okay, and then X ni merujuk kepada X1, X2, X3 and B on the right hand side here kita akan bentuk satu column matrix. Okay, B 3 by 1. So ini ada 3 by 3. And then kita akan darabkan dengan 3 by 1 matrix. Dan kita darab, the result will be 3 by 1 lah. So inilah dia sistem yang kita beritahu sebagai AX equals to B. Okay, dia simple je. So kita teruskan kepada example. Macam mana nak bentuk equations tersebut. Okay. So let's look at here Sekejap So if we look at this example, okay, the graph of a quadratic function y equals to ax squared plus bx plus c, where a, b and c are constants that passes through the point -2, -10. Ini adalah first point. Second point adalah 1, 8. Dan third point adalah 2, 6. Okay, so dekat sini, obtain a system of linear equations. System of linear equations to represent the given informations. Okay, so perkara pertama adalah kita perlu bentuk 3 equations. Lepas tu baru boleh buat dalam bentuk matrix form. Okay, macam mana kita nak buat matrix equation tersebut? Berdasarkan these coordinates. Okay, selalunya koordinat kita tulis dalam bentuk apa? X, Y, betul tak? So ini merujuk kepada X, ini adalah Y. So X1, Y1. And then kita ada X yang kedua, Y yang kedua. Dan kita ada X yang ketiga, Y yang ketiga. Okay. So kita boleh masukkan this value X1, X2, X3
dalam this equation, so dia akan membentuk tiga equations lah. Okay, let's substitute points -2 and -10. Okay, so ini tadi apa kita kata? Ini x1, ini adalah y1 kan? Gantikan dekat these equations. Okay, so our equation will be -10 equals to a multiplied by -2 squared plus b multiplied by -2 plus c. Okay, simplify dapat apa? -10 equals to 4a, -2 squared adalah 4 minus 2b plus c. Okay, so ini adalah our first equations. Okay, seterusnya kita gantikan pula the coordinates of 1, 8. Okay. So 1 adalah x yang kedua, 8 adalah y yang kedua. So here we have 8 equals to a multiplied by x squared plus b multiplied by x plus c. Okay, so simplify again, we have 8 equals to a plus b plus c. So ini adalah matrix yang kedua. Equation yang kedua. Okay, seterusnya kita pergi dekat equation yang ketiga. Substitute 2, 6. So substitute 2, 6. Okay, 2 adalah x kita, 6 adalah our y. So here we have 6 equals to a multiplied by 2 squared plus b multiplied by 2 plus c. Okay. So kita dapat apa? 6. Oh sorry. Dia kena langkau satu. 6 sama dengan a squared adalah a pula. 2 squared adalah 4. So 4a tambah 2b tambah c. So ini membentuk our third equations. Okay, so daripada sini kita dapat ketiga-tiga equations lah. So our system of linear equations, saya tulis cantik-cantik balik semula. So dia adalah ini, sekejap bukan message ni. Okay, abaikan. So our results, final answer will be, sebab dia minta linear equation sahaja dia minta linear equation, system of linear equations. So the result here will be berapa ya? Yang pertama adalah 4A tolak 2B tambah C sama dengan negatif 10. Okay. And then kita ada ABC. A plus B plus C sama dengan 8. Dan yang ketiga adalah 4A tambah 2B tambah C sama dengan 6. So inilah dia our systems of linear equations. Okay. Sekarang ni saya tambah lagi satu soalan tambahan. So apakah jawapan kepada ini? So sekarang ni dia minta dalam bentuk matrix. Matrix form. Okay. So ambil koefisien kepada, sebab saya dah susun dalam bentuk ABC. Susunan ABC kan. So kita ambil koefisien kepada A, B dan C, jadikan dia dalam satu matrix. So yang pertama adalah 4, negatif 2, 1. Koefisien kepada second equation adalah 1, 1, 1. Dan koefisien kepada the third equation adalah 4, 2, 1. So ini membentuk matrix A. Okay. So sebelah dia darabkan pula dengan matrix A, B, C. So ini adalah matrix X kita. Oh sorry, dia huruf X besar. Okay. Dan the right hand side will be our matrix B. Okay. So kalau dia minta jawapan dalam bentuk matrix form, so this will be our answer. Okay. Now kita pergi kepada solving system of linear equations. Okay. Sebelum kita solve system of linear equations, so kita kena tahu dahulu
apakah method-method untuk solve system of linear equations. So tadi ada 4 method, okay. Method yang pertama adalah inverse matrix. So kita gunakan inverse matrix untuk solve. So cara dia adalah bila dah dapat dalam bentuk AX sama dengan B, okay, so we are going to multiply both sides dengan A inverse. Okay, so saya darabkan dekat depan. So A inverse AX equals to A inverse of B. Okay, and then kita A inverse, ini yang sama lah kan. A inverse A kita akan dapat I. Okay, and then I darabkan dengan any matrix X, kita akan dapat X. So maksudnya the result will be AX sama dengan darabkan sahaja inverse dengan B. Okay, cumanya dekat sini bila kita gunakan inverse matrix, so nak dapatkan inverse kita ada 3 cara kan. Either menggunakan properties ataupun gunakan adjoint method ataupun gunakan elementary row operation, ERO. So untuk let's say soalan tak ada beritahu gunakan apa, so bebaslah nak guna apa-apa sahaja untuk cari inverse. Asalkan kamu dapat inverse matrix. Okay, so itu adalah method yang pertama. Okay, method yang kedua adalah menggunakan elimination method. So tadi saya kata dalam elimination method kita akan pecah kepada 2 jenis elimination. Yang pertama adalah Gauss-Jordan. Tak nampak pula kan? Yang pertama adalah Gauss-Jordan dan yang kedua adalah Gauss elimination sahaja. So dia dalam bila elimination method sahaja, so dua-dua ini dia dalam keluarga Gauss. Okay. So Gauss method dia start dengan dia akan tulis dalam bentuk ini. So Gauss elimination kita gunakan elementary row operation dan kita akan stop bila kita jumpa jawapan seperti ini. Okay. Bila dah jumpa jawapan seperti ini, baru kita akan terus dapat Z sama dengan C. Lepas tu kita buat simultaneous equation sahajalah. Okay, itu Gauss elimination method. Okay, another method adalah Gauss-Jordan. Ada Pakcik Jordan kat sini. Okay, so kalau dia kata Gauss-Jordan, kamu kena jadikan our matrix here sebagai identity. Ini kena siapkan sebagai identity. So nanti final answer akan terus dapat jawapan ABC itu apa. Tak perlu buat simultaneous equation lah. Itu adalah 2 method yang berbeza. Okay. So Gauss-Jordan habiskan sampai dapat identity. Kalau Gauss elimination saja, okay. Kalau dia kata Gauss je, tak ada Pakcik Jordan dia kata Gauss je. Bila ada Gauss je, kita akan buat lower triangle kita sebagai identity. Dan atas ini, lepas tu kita boleh solve using simultaneous equation lah. So itu untuk elimination. Okay. Dan method yang terakhir, method yang keempat menggunakan Cramer's rule. Okay. Cramer's rule, kamu hanya perlu tahu macam mana nak cari determinant. Okay. If you know how to find determinant, so first kita dapatkan determinant of A, determinant of matrix A. Kemudian kita akan gantikan satu kolom dengan our matrix B. Okay. Gantikan satu kolom X, satu kolom Y dan satu kolom Z. Kita dapat determinant yang baru. Lepas tu kita gunakan this formula lah. Nanti akan dapat final answer dia apa. Okay, so tu adalah 3 jenis method Okay, now kita pergi kepada types of solutions. Okay, so untuk types of solutions, ada 3 jenis solution. Okay, so let's say if you end up dapat ini, so bawah ni 1, atas, so dia dapat 0, 1, lepas tu kat sini ada constant. Okay, bila kita punya ending adalah 0, 1 dan juga constant kat sini, ini refer kepada ending kat sini. So ini akan bagi kita jawapan kepada unique solution. Maksudnya setiap value of X dengan Y kita tu akan ada value lah. Unique solution maksudnya dia akan ada satu je jawapan. Okay. And then let's say if you get this as your answer, okay, dekat bawah ni second row kamu dapat semua kosong. Okay, bila dia semua kosong, kamu akan dapat jawapan infinitely many solution. So dia tak akan ada satu jawapan je, dia akan ada 3, 4 lebih lah, infinitely. So dia ada banyak possibilities. Sebab apa? Untuk dapatkan kosong kat sini, either X ataupun Y boleh jadi kosong. Tapi dia tak semestinya kosong, dia boleh jadi under value juga kan. So kita tak tahu berapa je punya jawapan. So that's why kita akan mention sebagai infinitely many solutions.
Okay. The third one, if you end up dapat ini. Okay. Kalau end up dapat ini, kosong, kosong, lepas tu tiba-tiba dapat constant. Ini merujuk kepada no solution. Kenapa dia no solution? Okay. Sebenarnya ini adalah apa? Koefisien kepada, ini merujuk kepada koefisien kepada X dengan Y kita kan? Mana arrow? Okay. Ini adalah X, ini adalah Y. So ini adalah value yang kita dapat. So contohlah, bila kamu dapat kosong kan? So kat sini dia beritahu X kamu adalah kosong, Y kamu pun kosong, dapat jawapan 6. Kenapa dia hilang Okay. So kosong tambah kosong sama dengan 6. Adakah ia betul? Salah, betul tak? So dia tak logik lah 0 plus 0 sama dengan 6. So kita akan mention sebagai no solution. Okay. So tadi ini pula kita dapat 0 tambah 0 sama dengan 0. Yang bawah dia. Kalau kita tengok yang first tadi, ini saya dapat X kita kosong. So Y sama dengan 6. So directly dapat jawapan lah. Okay. So itu adalah perbezaan antara unique solution, infinitely many solution dan juga no solution. Tapi sebelum tu nak dapatkan bentuk ini, kamu kena buat apa? ERO. Okay. Tapi dia 2 by 2 je. So tak ada masalah lah kot. Okay. Selain menggunakan ERO, kita boleh gunakan determinant. Tetapi determinant hanyalah untuk identify whether the solution is unique ataupun not unique. Kalau dia unique, maksudnya dia akan ada jawapan seperti ini. Okay? Tapi kalau dia not unique maksudnya ada 2 possibility. Either infinitely many solution ataupun no solution. Okay? So kalau kita gunakan determinant sahaja. So for example, kalau determinant kita sama dengan kosong, maksudnya matrix kita adalah singular matrix. Bila matrix itu single, maksudnya dia akan jadi not a unique solution. Dia tak akan ada jawapan. Okay, dia ada infinitely many ataupun no solution lah. So kita ada 2 possibility. Apa lagi satu properties kepada singular matrix? Kalau dia singular matrix, dia tak ada inverse matrix. Sebab tu nama dia single. Bila dia single, dia tak ada inverse. Okay, itu berlaku apabila determinant adalah kosong. Okay, tetapi if our determinant is not equal to 0. Apa maksud not equal to 0? Determinant kamu ada value, sama ada negatif 1 ke, 4 ke, 8 ke, 100 ke, asalkan dia ada value selain kosong. So bila dia selain kosong, determinant dia akan ada inverse matrix. So bila ada inverse matrix, wujudlah kita punya solution. So it will be unique solution. Next, kita pergi kepada inverse matrix. So example 2, let's solve our system of linear equation using a first method, inverse matrix. Okay, so untuk inverse matrix, if P is 3 by 3 and Q adalah 3 by 3, find PQ and deduce the P inverse. Okay, sebenarnya soalan ini kita dah jawab pada hari Isnin yang lalu. Okay, so boleh rujuk balik jawapan kamu dekat nota hari Isnin yang lepas. Ini soalan yang sama. Okay, example pertama using property of inverse untuk dapatkan inverse matrix. So saya dapat inverse sebagai ini. Okay, so saya tak perlu buat lagi layar. So ini gunakan properties kan. So ini adalah jawapan daripada last lesson. Okay, kemudian the next question is express the following system in matrix form and hence solve the systems of linear equations. Okay, so soalan ini ada kaitan dengan inverse yang kita nak cari tadi kan. So let's rewrite first matrix ini. Kalau matrix ini dia sama dengan salah satu matrix dekat sini, so kita boleh gunakan this inverse matrix untuk dapatkan value of x, y dan z. Okay, so let's write this equation into matrix form dahulu. So ini akan membentuk apa ya matrix form kita? 2, negatif 1, 1, x kita 1, y, kat sini ada y ke? Sini tak ada y, so y adalah kosong dan z adalah 1. Okay, and then kita ada 3x tolak y tambah 4z, so dia adalah 3, negatif 1, 4. Okay, now our matrix x adalah x,
Y, Z. Sama dengan right matrix yang value yang kanan ini sebagai matrix B. So it will be 3, 1, 0. Okay. So now if you can see here, this matrix, okay, matrix ini terutamanya 2, -1, 1, 1, 0, 1, 3, -1, 4. Ini sama macam matrix P. So that means this is our P, this is our X, and ini saya letak sebagai B. So PX sama dengan B. Okay. So kat sini I'm going to start writing with P of X equals to B. Okay, so kita nak gunakan inverse matrix, betul? Darabkan both sides dengan P inverse. So P inverse darabkan dengan PX equals to, saya darabkan dekat depan kan? So on the right hand side pun kena dekat depan. So P inverse multiply by B. Okay. P inverse darab dengan P dapat apa? I. I X equals to P inverse multiply by B. So that means your X adalah hasil darab antara P inverse dan juga B. Okay. So that means here, untuk dapatkan the value of X adalah P inverse. P inverse kita apa? Saya salin balik yang sini. Muat tak? Okay. Dan ini akan didarabkan dengan B. 3, 1, 0. Kemudian kita buat apa? Kita gunakan operasi darab untuk matrices lah. Macam mana nak buat darab? Ini darabkan dengan ini dahulu. Okay, so kita buat sama-sama lah ya. So untuk elemen of 1, 1. Okay, A11. A11 adalah 1/2 darabkan dengan 3. Dapat 3/2 tambah 3/2 darabkan dengan 1. So tambah 3/2. Kemudian negatif 1/2 darab dengan 0 dapat 0. Okay, saya tak tulislah 0. Okay, kita buat bracket kejap lagi. Okay, now kita tukar. Sekarang ni dekat apa? A21 kan? 21 darabkan dengan this matrix. So kita akan dapat elemen yang dekat bawah. So negatif 1/2 darabkan dengan 3, kita dapat negatif 3/2. 5/2 darabkan dengan 1 dapat positif 5/2. Okay. Dan negatif 1/2 darab dengan 0 kita dapat 0. So saya tak tulis lah. Okay. And then last kali dekat bawah sini pula. Elemen kita apa? Negatif 1/2 darabkan dengan 3 dapat negatif 3/2. And then negative half times by 1 dapat negative half. And then half darabkan dengan 0 dapat plus 0. Okay, so ini adalah 3/1 matrix kita. So ini adalah matrix X. Okay, seterusnya cuba selesaikan. Dapat X sama dengan berapa ni? 3/2 tambah 3/2. 3 tambah 3, 6. 6 bahagi 2 dapat 3. Okay, and then negatif 3/2 tambah 5/2. Negatif 3 tambah 5 dapat 2. 2 bahagi 2 dapat 1. Ini kamu guna kalkulator je Jangan cuba congak ya. Silakan guna kalkulator. And then negative 3/2 minus 1/2 dapat negative 4/2. Negative 4/2 is actually equals to negative 2. Okay. So therefore our final answer will be X sama dengan 3. Y sama dengan 1 dan Z sama dengan negatif 2. Okay. Final answer, kita tak boleh biarkan dia dalam bentuk matrix form ya. Kena listkan semula apakah jawapan kita. X sama dengan 3, Y sama dengan 1 dan Z sama dengan negatif 2. Alright. Okay, let's move to the next example. Gauss GJ. Okay. Solve using GJ elimination method. GJ tu apa? Gauss-Jordan. Okay, untuk menggunakan Gauss-Jordan ni, okay, let's look at the graph.
the questions. The graph of a quadratic, oh bla bla bla. Okay, ini sebenarnya yang kita dah jawab dekat soalan yang pertama, example yang pertama tadi. Yang kita buat in system of linear equations. Okay, so part A kita dah settle. Okay, sekarang ni kita nak jawab part B. Find the value of A, B and C using elimination method. Either yang pertama adalah dia suruh kita gunakan Gauss-Jordan elimination method. Okay, sekarang saya nak tunjuk macam mana nak gunakan Gauss-Jordan. So ini adalah answer kepada jawapan A. Kita dah buat dalam bentuk matrix form. Okay, now bila menggunakan elimination method, automatic kita akan mulakan dengan step yang pertama adalah augmented. Okay, so ini both menggunakan ERO lah sebenarnya, elementary row operations. So step yang pertama adalah kena tulis dalam bentuk augmented form, augmented matrix. So dekat sini kita akan buat dalam bentuk A palang B. Dia bukan I dah, dia A dengan B. Kalau cari inverse, kita akan tulis sebagai A palang I. Okay, so ini kalau nak cari inverse. Tapi kalau nak cari jawapan kepada X, Y, Z ataupun untuk soalan ini A, B, C, kita akan tulis A palang B. So dekat A ini adalah matrix 3 by 3 kita. Okay. And B adalah matrix 3 by 1 kita. Okay. So sinilah kita akan tulis. Okay, itu step yang pertama. Step yang kedua adalah kita akan perform ERO. Dan step yang ketiga adalah kita akan dapatkan get answers. Okay, tapi dalam step kedua ni dia ada lagi 6 step. Nak tulis dekat sini tak muat. So saya tunjuk teruslah apakah dia. So first of all, let's start with augmented matrix form. Okay. So step yang pertama, augmented saya tulis dalam bentuk 4, -2, 1, 1, 1, 1, 4, 2, 1. Buat palang pemisah antara B. -10, 8, 6. Okay. Ini adalah first step. Now kita akan perform second step. Okay. So untuk elementary row operations, let's look kat sini Saya gunakan warna hijau kat sini jap. Okay, step yang pertama adalah jadikan ini sebagai satu. Okay, ini adalah step yang pertama. Okay. Pink. Ini adalah step yang kedua. Jadikan step yang kedua kat sini adalah kosong. Okey. Yang seterusnya, kita gunakan warna apa lagi? Biru pula. Sini jadikan dia adalah step yang ketiga. Okey. Kemudian kita gunakan hijau cair pula. Ini adalah step yang keempat. Okey. Lepas tu kalau apa lagi ada? Purple cair. Okey. Ini adalah step yang kelima. Dan warna oren lah. Ini adalah step yang ke-6. Okey, saya akan tunjuk 6 step. Okey. Cumanya untuk ERO ni 1, 3 dan 5 kita perlu jadikan dia sebagai 1. Okey, so like diagonal kita ni mestilah identity dan yang selebihnya ini mestilah kosong. So aim kita sebenarnya kita kena dapatkan I dan ini akan jadi our answer which is X. Okay. So aim kita adalah daripada AB dia tukar kepada IX. Itu adalah aim kita lah. Okay. So sekarang ni kita dah buat dalam bentuk AB. So now let's perform ERO. So saya nak jadikan, saya cuba tulis menggunakan color kat sini So sekarang ni warna hijau ni kita nak jadikan dia 1. Okay. So ERO kita ada 3 operasi, either darabkan dengan constant ataupun tolakkan dengan another row ataupun kita buat interchange row. Okay, kita ada 3 lah. So untuk dapatkan 4 ini sebagai 1, so saya akan perform row 1 yang baru. Kenapa row 1? Sini ni row 1. So kita nak fokus kepada sini.
So row 1 yang baru bersamaan dengan row 1 saya interchange dengan row 2. Sebab saya nampak dekat bawah ini ada 1. So saya bawa dia naik atas sahaja. Okey. So warna hitam saya salin balik row yang tidak berubah apa-apa. Okey. Warna hijau ni untuk row yang saya gunakan operasi ini. So row 1 tukar dengan row 2. So now row 1 kita adalah 1, 1, 1, 8. Row 2 adalah 4, negatif 2, 1, negatif 10. Okay, so ini adalah benda yang pertama kita lakukan lah. Okay, now. First dah settle Sekarang ni kita nak tukar 4 dan 4 supaya dia jadi kosong. Okay, saya gunakan warna pink tadi Ingat sini, okay. So now, saya akan buat operasi row 2 dan juga row 3. Jadi kat sini, apa yang saya boleh buat dekat row 2 supaya 4 ini jadi kosong. Okay. So 4, dia mestilah tolak dengan 4, barulah kita dapat kosong. Tadi saya dah gunakan ini sebagai 1 kan. Sebabnya saya nak buat equation yang serentak. Row 2 dan juga row 3. So I'm going to use row 2 minus 4 row 1. Dan row 3 adalah row 3 minus 4 row 1 juga. Sebab dekat sini berlaku perubahan kepada 2 row. So row 1 sahaja yang saya tak ubah apa-apa. So saya gunakan row 1 untuk didarabkan dengan constant. Okay, now, okay. Kamu contenglah dekat mana-mana pun. Tapi saya tunjuk kat sini row 2 saya adalah 4, negatif 2, 1, negatif 10. Okay. And then, operasi kita kat sini adalah 4 row 1. So, semua elemen sini darabkan dengan 4. So, 4, 4, 4. 8 darab 4, 32. So, ini adalah 4 row 1. Okay. So, kita nak buat ni. Row 2 minus 4 row 1. So, operasi apa kita guna? Tolak. Okay. So, row 2 yang baru adalah 4 tolak 4 dapat kosong. Negatif 2 tolak 4 dapat negatif 6. And then 1 tolak 4 dapat negatif 3. Kemudian negatif 10 tolak 32 dapat negatif 42. Okay. So, salin sahaja dekat row yang kedua. Kosong, negatif 6, negatif 3, negatif 42. Okay, ini yang pertama. Okay. Kemudian, kita masih lagi nak buat 4 row 1, betul tak? Tapi kali ini, row 3 yang baru. Okay, so saya tukar dekat sini kepada row 3. Ini elemen daripada row 3 So, row 3 adalah 4, 2, 1, 6. 4, 2, 1, 6. Tolakkan dengan 4 row 1. 4 row 1 tadi kita dah kira. 4, 4, 4, 32. So now jawapan kepada row 3 yang baru adalah 4 tolak 4, kosong. 2 tolak 4, negatif 2. 1 tolak 4, negatif 3. Dan 6 tolak 32 dapat negatif 26. So, saya salinlah. Kosong, negatif 2, negatif 3, negatif 26. Atas ni apa? Atas ini row 1 yang tidak berubah tadi. So, dia adalah 1, 1, 1, 8. Okay. So, kalau perhatikan, first column kita ni, dia dah jadi part of identity which is 100. Okay. So sekarang ni kita pergi pula dekat kolom yang kedua. Okay. Tadi apa Ini adalah step yang ketiga kan? Darab kita nak jadikan dia sebagai 1. Tapi dekat sini kita punya value adalah negatif 6. Okay. So here.
Ini pula aim kita So the next step will be row 2 yang baru. Nak jadikan dia 1. So saya buat negatif 1/6 row 2. Saya darabkan dia dengan constant. Okay. So now keseluruhan entries of row 2 darabkan dengan negatif 1/6. So yang pertama kosong darabkan dengan negatif 1/6 dapat kosong. Negatif 6 darabkan dengan negatif 1/6 dapat 1. Negatif 3 darabkan dengan negatif 1/6 dapat 1/2. Okay. Negatif 42 darabkan dengan negatif 1/6 dapat 7. Okay. Selebihnya kita buat apa? Sebab yang biru ni hanya melibatkan second row je kan? So first dengan third ni salin balik sahaja daripada previous. 1, 1, 1, 8 dan kosong, negatif 2, negatif 3, negatif 26. Okay. So here. Now kita nak pergi, ni adalah step ketiga. Kita nak gunakan step yang warna hijau ni pula. So yang hijau ni adalah kita nak ubah atas ini dan juga bawah ini sebagai kosong. Okay. So. Okay. 1 tolak 1 dapat kosong. Betul tak? So here will be row 1 yang baru adalah row 1 minus row 2 directly. Okay. So kejap saya tulis dahulu supaya senang. So row 1 tolak row 2 Row 1 tolak row 2. So 1 tolak kosong dapat 1. Okay. 1 tolak 1 dapat kosong. 1 tolak separuh dapat separuh. 8 tolak 7 dapat 1. Okay. And then tadi yang tengah-tengah ni kosong, 1 separuh 7. Okay. Kemudian yang ini pula kita nak jadikan negatif 2 sebagai kosong. So negatif 2 tambah 2 dapatlah kosong. So mana datang 2 ni? Darabkan sahaja atas ini dengan 2. So the operation for row 3 adalah row 3 plus 2 row 2. So kalau kamu nampak kat sini kan, row mana yang berubah akan bersamaan dengan row tersebut. Lepas tu kita buatlah operasi tambah ke tolak menggunakan row yang tidak berubah. Okay. So saya salin kat bawah sini dahulu. Row 3 adalah kosong, negatif 2, negatif 3, negatif 26. Okay. 2 row 2 adalah kosong. Darabkan semua ini dengan 2. Kosong, 2, 1, 14. Okay. Kita nak buat operasi apa? Tambah. So plus. So our new row 3 will be kosong tambah kosong dapat kosong. Negatif 2 plus 2 dapat 0. Negatif 3 plus 1 dapat negatif 2. And then negatif 26 plus 14 berapa? Negatif 12. Okay. So kat sini your answer will be 0, 0, negatif 2, negatif 12. Okay. So sekarang ni tengok. First column dah jadi 1, 0, 0. Second column dah jadi 0, 1, 0. So last kali third column. Third column kita kena jadikan apa? 0, 0, 1. Tapi sebelum itu kita akan mulakan dengan yang bawah ni. Negatif 2. So now I'm going to use purple. Ini kita nak jadikan dia 1 So apa yang saya akan buat? Row 3 yang baru akan bersamaan dengan negatif 1/2 row 3. Macam mana saya tahu dapat negatif 1/2? Negatif 1/2 darabkan dengan negatif 2 dapatlah 1. Okay.
So kita buat brackets dia seperti tadi. So kita darabkan dahulu dengan negative half. 0 times by negative half is 0. 0 times by negative half again is 0. Negative 2 times by negative half adalah 1. So 0, 0, 0, 1. And then negative 12 times by negative half adalah, okay, dapat 6. Okay, selebihnya kita buat apa? Salin dahulu. 1, 0, half, 1. 0, 1, half, 7. Okay. Now kita berada pada step yang terakhir untuk elementary row operations. Gunakan warna apa lah kat sini? Orange. Okay, jingga. Jingga adalah ini. Kat sini saya buat. Okay. Sekarang ni kita nak ubah half. Half. Kita nak ubah half kepada kosong. Okay. So row 1 yang baru bersamaan dengan half tolak half dapat kosong kan. So row 1 minus half row 3. Dan row 2 juga kita akan gunakan operasi yang sama. Row 2 minus half row 3. Okay. So kat sini buat bracket kita. Saya salin dahulu row 3. 0, 0, 1, 6. Okay. Now ini adalah row 1 saya. Row 1 adalah 1, 0, half palang 1. And then half row 3 adalah, darabkan semua ni dengan half. So saya dapat 0, 0, half. 6 darabkan dengan half dapat 3. Okay. So the new row 1 will be, okay, 1. Jadi kita guna operasi apa? Tolak. So tolak kat sini. 1 tolak 0, 1. Kosong tolak 0, 0. Separuh tolak separuh, 0. 1 tolak 3, negative 2. So the answer for the first row adalah 1, 0, 0, negative 2. Okay. Now, do the same untuk second row. So, ini saya tak ubah apa-apa sebabnya kita menggunakan row yang sama dan juga constant yang sama. So, saya ubah yang atas ni hilang pula semua. Okay. Row kedua yang lama adalah 0, 1, half 7. 0, 1, half 7. Okay. Our new row 2 will be 0 tolak 0, 0. 1 tolak 0, 1. Separuh tolak separuh, 0. 7 tolak 3, 4. So now kita dapat 0, 1, 0, 4. Okay. So now kita dah dapat identity. Oops. Mana laser? Okay, here. Kita dah dapat identity on this box dan ini adalah jawapan kita lah. Sebab tadi kita dah start dengan AB. AB dan kita akan berakhir dengan IX. So that means our final answer here, kita gunakan warna hitam So therefore your A, okay, ini adalah jawapan kepada ABC. So maksudnya A kamu adalah negatif 2. B adalah 4 dan C adalah 6. So dapatlah final answer. Inilah dia Gauss-Jordan elimination method.